Kedua, kalau kita expect ada peniaga, contohnya macam kita bila tahun 2015 kita first time melaksanakan 1 April, kita laksanakan GST. GST Malaysia ni bukan macam GST Singapore. Singapore started their GST with only 3%. 3%, kemudian mereka sedar bahawa terlalu rendah, mereka naikkan kepada 7%. Kita pun tak nak jadi macam Thailand. Thailand started dengan 10% bila orang buat demonstrasi dan sebagainya, dia turunkan kepada 7%. So kita started sebab kita dah ada cukai jualan sebelum tu. Ada yang 10%, ada yang 15%, ada yang 5%. Kita started kita punya dengan hanya 6% GST. Dan GST kita ni, saya ingat lagi ya, Perdana Menteri ketika itu, Dato' Sri Najib, dia arahkan Kementerian Kewangan, tolong pastikan rakyat bawahan ni jangan terkesan dengan kenaikan harga barang akibat daripada GST. So kita kaji trend bagaimana rakyat yang berpendapatan RM2,000 ke bawah ni membelanjakan dia punya gaji. Dan kita dapati 60 hingga 70% gaji mereka digunakan untuk membeli barang-barang keperluan asas. Makanan, sayuran, daging dan macam-macam. Dan baki 30-40% ni mereka gunakan untuk pendidikan, kesihatan. So, bila kita buat GST, kita buat 3 jenis GST. Ya, kita tak macam Singapura, semua pukul rata 7%. Kita ada pembekalan SIFA. Pembekalan SIFA ni, dia tidak ada GST, zero return. Kemudian kita ada pembekalan dikecualikan. Pembekalan kecualikan ni dikecualikan GST. Tapi orang yang pekedai tu, dia kena bayar GST. Pengguna dia tak perlu. Dan kita ada pembekalan standard. Dan standard ni 6%. Baju, perabot. Sebab bukan hari-hari orang susah ni dia beli baju. Bukan hari-hari orang susah ni dia beli perabot. Pembekalan dikecualikan ni termasuklah pendidikan, perumahan. Dia punya bank interest. Kemudian kesihatan. Tetapi hakikat dia bila kita laksanakan GST, walaupun dia 6%. Contohnya harga handphone. Ada yang 1,000 jadi 1,300. That is already 30% kenaikan. Dia bukan 6% kenaikan. So sepatutnya pengguna, bila kenal pasti syarikat-syarikat peniaga-peniaga yang menaikkan harga ni, mereka kena lapor. Itu sebab KPDN tadi pun, Dr. Nolim berkata, dah ada apps untuk memudahkan laporan dibuat kepada KPDN. Tapi itulah masalah attitude rakyat kita. Mereka suka komplain, tapi mereka tak suka melaporkan kepada pihak berkuasa. Kerana kalau laporan dihantar kepada pihak berkuasa, saya tahu kita punya pihak berkuasa mungkin tak cukup banyak, tak cukup ramai, ataupun yalah, dari masa ke semasa pun kalau kita tengok bila kita laksana GST, kita tambah kenderaan untuk memudahkan kita punya penguatkuasa ni turun ke padang dan sebagainya, tapi still tak cukup. Namun sekiranya penguatkuasa ni dibantu oleh maklumat-maklumat yang disampaikan oleh rakyat, ianya akan jadi lebih berkesan.